Memandangkan musim 2024-2025 dah tamat kecuali UCL dengan Conference League lah. Jom kita buat 10 transfer terbaik pada musim ni. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ni kita nak senaraikan 10 transfer terbaik Ni pilihan Pala Bola Studio sendiri Kalau hampa tak setuju hampa boleh komen dekat bawah Hampa boleh letakkan pilihan hampa sendiri Dan aku buat 10 transfer terbaik ni Ni bukan dalam EPL saja Ataupun bukan dalam Serie A saja. Kita buat satu Europe punya transfer So kita ambil daripada top 5 league lah Macam Serie A ke Bundesliga, Liga, EPL, La Liga dan juga League One Kita masuk ke nombor 10 Nombor 10 adalah transfer Dean Hoysen ke pasukan Bournemouth. Aku tak tahu macam mana Juventus boleh lepaskan pemain macam Dean Hoyson ni. Pemain yang cukup muda, potensi besar dan ni matang. Lepas tu dia kuat dekat udara. Dan dia ni juga bijak baca pergerakan lawan tau. Dengan harga 16 juta saja dia perlepaskan dekat pasukan Bournemouth. Dan sebab apa orang kata dia ni transfer yang berjaya? Sebab pasukan Bournemouth boleh cash out. Dapat duit banyak lagi daripada transfer dia bila dia penjual dia ke pasukan Real Madrid dengan harga 50 juta. 50 juta tu pound tau. Ah, so lagi mahal. So, dia pembeli dengan harga 16 juta euro saja pemain tu perform satu musim je perform lepas tu hujung musim Real Madrid beli 50 juta untung besar dan bukan setakat untung daripada duit depa pun untung daripada segi performance Bournemouth pun musim ni depa perform kita masuk ke nombor 9 nombor 9 adalah transfer Dani Olmo daripada pasukan RB Leipzig ke Barcelona harga 55 juta euro walaupun nampak mahal tapi kalau nampak tengok cara Dani Olmo main dengan apa yang dia boleh offer dekat Barcelona memang 55 juta tu adalah harga yang cukup murah walaupun Barcelona agak struggle juga nak nak sign dah sampai ke Januari sampailah bawa ke mahkamah dan lain ni benda tu dah settle dah pun tapi aku memang nampak Dani Olmo ni memang sesuai gila dengan sistem Barcelona walaupun Barcelona ada midfield macam Pedri macam Frankie De Jong tapi aku tak dapat nampak sistem Hansi Flick ni boleh berjalan dengan baik kalau tak ada Daniel Olmo. Musim ni dia main 38 kali, dia skor 11 gol dan juga buat 6 assist. Bawa pasukan Barca menang domestic treble, menang Super Copa de Espana, Copa del Rey dan juga La Liga. So good signing daripada Barcelona. Walaupun depa tak ada duit tapi depa beli pemain yang betul-betul function dan memang sesuai dengan sistem depa. Sebab kalau hangpa tengok untuk Barca, kalau contohlah depa tak beli Daniel Olmo, siapa yang boleh main dekat position yang Daniel Olmo main tu dalam sistem Hansi Flick? Aku rasa mungkin tak ada paling dekat pun mungkin Pedri tapi tempat dia tu siapa nak main ah ha, itulah masalah dia mungkin Femi Lopez aku rasa Femi Lopez adalah yang paling dekat untuk gantikan Daniel Olmo tapi bila mainnya Dani Olmo, memang Dani offer lagi kualiti yang lagi besar dekat dalam pasukan Barca. Kita masuk ke nombor 8. Nombor 8 adalah transfer Michael Olise daripada Crystal Palace ke Bayern Munich. Aku jujur lah, waktu aku tengok transfer Olise ke Bayern Munich ni, dia lebih kurang macam Haduduk duduk tangga pertama. Tiba-tiba hal lompat ke tangga kelima tu. Ya. Dia tak ada macam tiba-tiba Olise ni penduduk main dulu ke lepas tu bawa pergi Bayern. Tak. Dia langkau tu pergi Bayern Munich. Waktu ni aku rasa macam, weh berani betul dia ni kan. Dia ni dah tak pernah main dekat kelab besar. Pindah pula dengan harga mahal 60 juta euro. So aku takut Olise ni ni je lah dengan Bayern Munich. Dah lah Bayern Munich musim lepas depa tak menang liga. Musim ni depa ada musim yang penting nak dapatkan balik liga depa. Tapi oleh setelah berjaya menutup mulut semua pengkritik dia dengan perform dalam musim ni. Musim ni kalau hangpa nak tahu dia jadi top assist dalam Bundesliga tau. Dia kalahkan pemain-pemain bintang macam Flora Wurz dan daripada 50 game total main dengan Bayern Munich, dia dah buat 35 gol contribution yang mana dia score 17 gol dan juga buat 18 assist untuk pasukan Bayern Munich. Bukan dalam Bundesliga sajalah, ni dalam semua competition, dalam UCL ke dalam lebih ke semua macam tu dan yang paling menarik dia pula menang Bundesliga dalam musim pertama dia dengan Bayern what a signing daripada pasukan Bayern berjaya dapatkan Ulisse ni dan aku rasa ni satu perjudian yang besar jugalah dia pun dapatkan satu pemain daripada kelab yang kurang pressure tiba-tiba main ke kelab depa dan akhirnya boleh perform pula kita masuk ke pemain ketujuh nombor tujuh adalah Anthony daripada Manchester United ke Real Betis sebab apa aku cakap transfer ni antara transfer terbaik pada musim ni ya? walaupun dia just pindah secara loan saja, tapi dia antara pemain yang paling berjaya pada musim ni kalau apa tengok lah performa dia dekat Real Betis lah ni dengan MU macam langit dengan bumi dia tolak tepilah kualiti liga apa semua kan tapi dekat Manchester United kalau apa tengok cara dia main dia lebih kepada kurang keyakinan dan hilang confidence langsung tapi bila dia ke pasukan Real Betis dia berjaya bawa confidence tu dan menjadi antara one of the best player dekat dalam la liga untuk perbandingan lah 3 musim dia dekat MU dia skor 14 gol tau dalam 2 musim lah dia, dia skor 4 gol musim ni dia skor 1 gol je untuk Manchester United tapi bila pindah ke pasukan Real Betis baru je putengah musim dengan pasukan Real Betis Separuh musim je dia ada main Dia dah skor 8 gol untuk pasukan Real Betis Dan bukan setakat tu Dia berjaya juga bawa pasukan Betis Untuk ke final conference league Dan yang paling aku suka Bila Anthony main dekat pasukan Real Betis Dia bukan bagi import dekat dia seorang saja tau Dia bagi import dekat performance satu tim Sebab kalau kau tengok Position Real Betis dalam liga sebelum Anthony main Adalah dekat tempat ke sebelah 12 macam tu tau Tapi lah ni Real Betis boleh finish dekat tempat ke 6 dalam La Liga Boleh masuk Europa League next season Sebab tu lah aku letakkan transfer Anthony dalam dalam list ni sebab dia bagi import dekat dia dan juga dekat dalam team. Kita masuk ke nombor 6. Nombor 6 adalah transfer Julian Alvarez daripada Manchester City ke Atletico Madrid. Alvarez dekat MC memang selalu underrated selalu halen akan dapat spotlight Bukan kita nak kata Alvarez yang tak padu Tapi memang kita tak boleh nafikan lah Hala tu memang lagi padu daripada Alvarez Tapi bagi aku lah Daripada segi complete lah Daripada segi playmaking Daripada segi dribbling Daripada segi cara main Alvarez ada semua tu tau Dia bukan setakat underrated je dekat MC Selalu position dia pun dia tak dapat main Kalau Hala main Dia nak main sekali Dia kena main attacking midfield Tu pun sebab KDB banyak injured Dia boleh main Kalau KDB tak injured ah, Dia tak boleh main lah Tapi bila pindah ke Atletico Madrid Dia berjaya buktikan Yang dia ni memang seorang pemain yang cukup-cukup berkualiti Musim ni untuk Atletico Madrid dia skor 29 gol dan juga buat 4 assist untuk Atletico tau walaupun tak menang apa-apa trofi tapi performa dia tu kita tak dapat nafikan memang bagus lagi dia ni padu lagi kalau hampa tengok MC struggle bila dia pi. sampai lah MC terpaksa beli Omar Marmous daripada pasukan Frankfurt semata-mata nak gantikan dia dan walaupun Marmous tu kita tengok ok lah juga kan tapi aku rasa macam tak boleh nak gantikan Alvarez tu sebab Alvarez tu lah dia memang heavily underrated dekat Manchester City lah ya. mungkin lah kalau contoh lah MC tak beli Haaland kan dia pun beli Alvarez saja. mungkin Alvarez Alvarez selain ni dah jadi label macam Aguero dah dekat MC dulu. Kita masuk nombor 5 pula. Nombor 5 adalah transfer Mateo Retegui daripada pasukan Genoa ke Atalanta. Mateo Retegui kalau hampa layan seri A kan, hampa tengok 2-3 musim lepas, hampa boleh tengok lah dia ni pemain yang ada potensi. Walaupun musim lepas dia just score 9 gol je dengan pasukan Genoa tapi Atalanta berani tau. Dia perbeli beli tau. Dia perbeli beli dengan harga 28 juta euro. Untuk pasukan dalam Serie A dia pun dapatkan pemain yang score 9 gol dalam satu musim dengan harga 28 juta euro bagi aku harga tu agak mahal juga tapi musim ni dia berjaya buktikan bukan setakat biasa-biasa dia ni. Dia skor 25 gol tau dalam seri A dan jadi top scorer dalam seri A. Fuh, memang padu. 28 juta jadi top scorer dalam seri A. Kita naik ke nombor keempat pula. Nombor empat adalah transfer Seko Goraisi daripada pasukan Stuttgart ke pasukan Borussia Dortmund. Musim lepas tiba-tiba nama Goraisi naik tau sebab dia perform gila dengan Stuttgart. Fight Golden Boot dalam Bundesliga dengan Harry Kane. Walaupun tak menang tapi musim lepas dia skor 28 gol dalam Bundesliga. So waktu ni rasa macam, "Ish, ramai kena dapatkan dia ni kan. Tapi yang paling menarik je, dia ada release clause murah je dekat Stuttgart. 13 juta saja. Dan pasukan yang paling beruntung dapatkan dia adalah pasukan Borussia Dortmund. Dia pun dapatkan dia dengan harga 13 juta saja. Dan musim ni hampa boleh tengok. Dia still lagi perform dengan pasukan Dortmund. Walaupun kita boleh kata Performan Dortmund ni tok bak ambing. Saat dia pun naik, lepas tu dia pun tak padu, lepas tu dia pun naik balik. Tapi performan gue rasa ni memang selalu on top. Dan kalau hampa nak tahu, Lani dalam UCL, walaupun pasukan Dortmund dah tersingkir seawal dekat quarter final, tapi gue masih lagi jadi top scorer dalam UCL tau. Dia skor 13 gol setakat Lani Sama dengan Rafi Rafinha. So kalau tengok carta-carta top scorer dalam UCL, yang skor banyak gol ni banyak dah tersingkir macam Rafinha, Lewandowski, yang paling dekat pun tak selak aku macam Lautaro Martinez kot. Dengan ada satu game lagi yang berbaki, aku rasa mungkin Guerrasi akan dinobatkan sebagai top scorer dalam UCL musim ni. Hang bayangkan Dortmund beli dia 13 juta saja. Betul-betul murah. Kita masuk nombor 3. Nombor 3 adalah transfer Mason Greenwood daripada Manchester United ke pasukan Marseille. Ramai kata yang Mason Greenwood ni dah tak ada masa depan dah. Bila dia buat hal dekat MU, tapi bila pindah ke Tafis face secara loan berjaya perform lepas tu balik ke MU MU still berdege. MU kata tak boleh lah kan sebagai community-community lain panah dekat hang lah apa semua kan so dia pun terpaksa angkat kaki keluar daripada MU dan pindah ke pasukan Marseille Marseille beli dia dengan harga 25 juta euro sahaja dan musim ni apa jadi kalau hang tak tengok game Marseille hang tengok Marseille menang 1-0 ke 2-0 ke mesti nama Greenwood score pencapaian Greenwood musim ni memang betul-betul konsisten lah dengan pasukan Marseille dan kalau hang nak tahu dia adalah top scorer dalam liguang tau top scorer sama dengan Dembele dan bila tu tak puaslah main dekat PSG. Timit-timit dia semua padu-padu. Greenwood main dekat pasukan Marseille. Memanglah timit dia pun padu juga. Tapi tak adalah sepadu macam PSG. So aku predict masa depan mungkin pasukan Marseille ni boleh jana wang besar daripada penjualan Greenwood. Nak kata dia pergi PSG tu tak tahulah kan Sebab Marcia dengan PSG tu macam tak ngam Dan ada juga dengar cerita Greenwood kata nak balik EPL Tapi dengar cerita Liverpool nak beli dia Ui kalau dia pilih Liverpool tu jenuh no. lah Sebab aku tengok lah Greenwood ni adalah sejenis player Yang tak kira lah hancam pot sistem apa dekat dia sekalipun Tapi goal scoring ability dia takkan hilang Sebab itulah aku cakap Manchester United memang rugi lepaskan dia Tapi itulah kalau nak bagi dia dalam EPL pun Mungkin aku rasa sangat-sangat praise lah Dengan apa yang dia buat dulu So memang untung besar untuk Marcia 25 juta saja Jadi top scorer dalam League One Dan mungkin potensi untuk jana wang besar untuk Marseille nanti. Kita masuk ke nombor 2. Nombor 2 adalah transfer Kylian Mbappe ke pasukan Real Madrid. Siapa-siapa yang kata Mbappe gagal musim ni, apa tak tengok ke game Real Madrid? Sebab Mbappe ni boleh kata memang single-handedly carry pasukan Real Madrid tau. Dia memang underrated gila musim ni performa Mbappe. Walaupun kita tengok Real Madrid musim ni tak ada lah menang trofi. Orang kata dia gagal dekat Real Madrid pun sebab tak menang trofi je. Tapi hakikat dia musim ni, dia dah score lebih daripada 40 gol tahun tu satu musim. Hang bayangkan dia tak fully adapt lagi dengan Real Madrid tapi tidak boleh skor 40 gol dalam satu musim untuk Real Madrid. Gila ke apa? Dan kalau anda nak tahu, dengan rekod gol scoring dia musim ni, dia jadi pemain dengan rekod gol scoring terbanyak dalam debut season. Ha, sebut je nama pelik-pelik padu yang pernah main dekat Real Madrid. Raul Gonzalez, Ronaldo Nazario, Cristiano Ronaldo sekalipun. Tak boleh capai performa macam Mbappe dapat dalam musim pertama dia dekat Real Madrid. So, aku rasa mungkin musim ke depan nanti, Mbappe akan jadi lagi better dekat pasukan Real Madrid. Dan yang paling menariknya, kita tak boleh tepilah gaji, pesanian bonus semua tu kan. Tapi Real Madrid Sadiq dapatkan dia secara percuma je daripada PSG sebab tu lah aku letak dia dekat nombor 2 yang aku rasa membuatkan ramai kata dia ni gagal adalah disebabkan expectation dia pun terlalu tinggi untuk Mbappe iyalah sebelum ni kita cakap Mbappe ni kalau main dekat Real Madrid confirm berlanda tapi tiba-tiba tak menang apa-apa trofi pula tapi still performance individu dia cukup-cukup padu so kita masuk ke nombor 1 ha, ni adalah transfer pilihan pala bola studio iaitu Scott McTominay ke pasukan Napoli hang bayangkan lah han ha, hang cuba brain Scott McTominay duduk dekat MU lebih daripada 10 tahun tapi MU tak boleh tentukan posisi sebenar dia. McTominay pun bagi tahu dekat MU dia bukan pemain midfielder tengah yang lebih fokus kepada bertahan. Dia lebih fokus kepada menyerang. Tapi bila Napoli je dengan sekali petik je Antonio Conte boleh transform dia jadi one of the best player. Waktu ni ramai fan-fan MU bersorak tau. Boleh jual McTominay dengan harga 25 juta. Tak adalah bersorak tapi rasa macam untung lah kan jual academy player. Tapi tiba-tiba bila dia ke pasukan Napoli dia transform jadi macam pemain dengan harga 100 juta. Kalau hangpa nak tahu musim ni Scott McTominay jadi MVP dia untuk Serie A. Kalau compare goal dia musim ni dengan musim lepas, memang dah nampak lebih kurang sama. Musim lepas dia skor 10 gol untuk MU, musim ni dia skor 13 gol. Tapi kalau tengok role yang dia bawa dekat pasukan Napoli tu, memang cukup-cukup berbeza dan memang nampak dia improve gila dan selesa gila dengan sistem yang Antonio Conte bagi dia main. Harga 25 juta Napoli beli daripada MU, aku rasa tu memang bagian transfer dan was signing untuk pasukan Napoli. Sebab itulah aku letak nombor 1. Dan kita juga nak bagi honorable mention dekat pemain-pemain kita tak sebut. Contohnya macam Maz Rawi pindah ke Manchester United walaupun MU barat tapi bagi aku transfer Mazraoui ke pasukan MU pun antara transfer terbaik juga 15 juta. Tapi boleh main first E untuk pasukan Manchester United. Kalau kita nak kata fullback untuk MU mungkin dia antara yang terbaik musim ini untuk MU. Kita ada juga David De Gea pindah ke Fiorentina secara percuma dan jadi hero banyak kali untuk pasukan Fiorentina. Kita ada juga Moiskin, striker daripada Juventus yang orang kata barai tiba-tiba lah ni fight untuk top scorer dalam Serie A. Kita ada juga Melenkovic yang pindah daripada pasukan Fiorentina ke pasukan Nottingham Forest dan jadi key player untuk depa untuk depa fight untuk tempat ke UCL. Dan seorang lagi pemain yang bantu pasukan Napoli menang title iaitu Romelu Lukaku. Hampa rasa siapa lagi pemain yang patut ada dalam list ni ataupun apa setuju tak dengan list-list yang aku letak ni? Kalau hampa tak setuju boleh komen dekat bawah. Jangan marah kita bincang. Hampa boleh komen dekat bawah pemain yang hampa rasa sepatutnya masuk dalam list ni tapi aku tak letak. Ataupun apa rasa pemain ni tak patut ada pun dalam list ni hampa boleh komen juga dekat bawah. Okey, So itulah video kali ni dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Salihan. Assalamualaikum.